السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا وحل عقدة من ألسنتنا يفقه أقوالنا وثبت أقدامنا وتمم تقصيرنا يا ربنا رب العالمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم حي القيوم الذي لا يموت وأتوب إليه اللهم اغفر لنا Tu syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. pada malam Jumaat ini dapat sama-sama dalam majlis membincangkan surah Tabarak. Cuma uh, di awal minggu pada 19 hari bulan 3 baru ni masa kita mendapat berita yang amat duka citalah berita yang amat sedih kerana pemergian Salah seorang ulama Islam yang agung iaitu Sheikh Dr Muhammad Ali Ibn Jamil As-Sabuni radhiyallahu anhu. Jadi dia salah seorang ulama yang berasal daripada Halab Halab di Syria. Jadi dia jadi kita bincangkan serba sedikit tentang riwayat hidup beliau agar kita dapat berkenalan dengan ulama yang telah pergi meninggalkan kita. Jadi dia dilahirkan pada tahun 1930 1930 dan meninggal dunia pada tahun ini dari umurnya lebih kurang 91 tahun. Jadi guru yang pertama sekali ialah bapanya sendiri. Bapanya ialah salah seorang ulama besar di Bandar Halab iaitu Sheikh Jamil As-Sabuni. Dan antara gurunya ialah Sheikh Muhammad Sa'id Al-Idlibi, Sheikh Muhammad Raqib, Tabakh dan mursyidnya adalah Syekh Muhammad Dabhan. Dan pada tahun 1952, dia dihantar oleh kerajaan Syria uh, untuk melanjutkan pelajaran di Universiti Al-Azhar di Mesir. Maksudnya di bawah pembiayaan Kementerian Pendidikan. Dan daripada sudut penulisannya, maksudnya Syekh Muhammad Ali Sabuni ini dia amat terkenal dengan kitab tafsir ni iaitu Soffatut Tafasir Maksudnya antara tafsir yang Amat baik untuk kita baca Pada hari ni Maksudnya tafsir yang dihimpunkan daripada Lima ataupun enam Tafsir yang amat besar Jadi Syekh Ali Sabu ni Dia merengkaskan tafsir-tafsir Seperti tafsir Tabari, Tafsir Qurtubi dan seumpamanya Dia rengkaskan dan dia buat mukadimah daripada sudut bahasa Balaghah dan seumpamanya dan salah satu lagi penulisan ni yang agung ialah Tanwirul Azhan. Jadi kitab Tanwirul Azhan ini ialah ringkasan daripada tafsir Ruhul Bayan. Yang ditulis oleh Imam Al-Barusawi. Maksudnya dia lebih terkenal dengan nama tafsir Haqi. Dan dia dalam penulisan, dia telah, dia telah menulis hampir 57 judul buku. Dan dia mempunyai rakaman, sebanyak 600 rakaman dalam uh, television mentafsirkan ayat-ayat Al-Quran. Dan sepanjang hayat ini dia ialah ketua kepada ikatan ulama-ulama Syria. Dan salah satu daripada keramat Syekh Muhammad Ali Sawuni yang amat agung ialah apabila dia tadi musafir, dia hanya memerlukan kertas dan pen sahaja untuk dia tadi menulis kitab-kitab ataupun menulis karangan beliau. Maksudnya dia tak perlu membawa rujukan bersama-sama dengannya. Maksudnya apabila dia duduk saja di atas kertas tadi dia akan tulis. Hadisnya dengan nombor-nombornya sekali dengan tempat rujukan dan segala-galanya. Dan apabila diserahkan kepada penyemak, mereka semak balik. Nama hadis, perawi, segala nombor-nombor hadis yang ditulis sememangnya sama dengan kitab rujukan yang asal. Dan itulah keramatnya Allah telah kurniakan kepada beliau kerana keikhlasannya dalam menuntut ilmu dan menyebarkan agama. Jadi antara wasiat Syekh Ali Muhammad Ali Sabuni ni, maksudnya dalam satu rakaman pada tahun 2013, maksudnya orang bertanya kepada dia, apakah sebab kehidupan manusia pada hari ini berada di dalam keadaan yang amat tertekan Maksudnya keadaan ekonomi yang susah, kan, peperangan, pembunuhan, seumpamanya. Jadi Syekh menjawab, jadi Syekh berkata sebab yang menyebabkan manusia tadi hidup di dalam kesusahan, bala bencana, ialah i'radun nasi an hidayatillah. Manusia berpaling daripada mencari petunjuk daripada Allah. Walidtizami bi awamirihi dan manusia tidak lagi berpegang dengan perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah jadi Syekh berkata Allah Subhanahu wa taala telah memberi amaran di dalam Al-Quran. Maksudnya Allah Ta'ala berfirman, Wa man a'arada an zikri fa innalahu ma'isyatan Siapa yang berpaling daripada mengingatiku, maka sesungguhnya orang tadi akan mempunyai kehidupan yang amat sempit. Jadi Syekh bertanya kepada kita, adakah kamu mengetahui apakah yang diistilahkan sebagai al maishatul dangk Maka Syekh menjawab, dia kata, itulah kehidupan yang amat susah. Yang kehidupan yang amat perit yang tiada kerehatan, keseronokan pada mana-mana manusia sekalipun. Maknanya dikata pada setiap hari berlakunya pembunuhan, kebinasaan, kecelakaan. Jadi Syekh berkata seolah-olah kita hidup di dalam hutan. Yang tiada syariat padanya dan tiada undang-undang dan tiada kemanusiaan. Dia kata sungai daripada darah-darah mengalir. Maksudnya manusia dibunuh, disembelih dan seumpamanya. Dan kita masih lagi bergelak ketawa kan bermain-main seolah-olah satu apa pun tidak berlaku. Dan Syekh berkata zaman kita ni dia diperkosa, kanak-kanak disembelih, kan orang-orang tua dibunuh. Semua ni berlaku dan dalam kita tadi masih lagi kekal dalam keadaan kita. Maksud kita tak ingin kembali kepada Tuhan. Kita tak ingin bertobat dan tak menyesal dengan kesalahan kita. Kemudian Syekh berkata manusia pada hari ini menyangka mereka hidup di zaman yang amat maju. Jadi Syekh berkata, La Wallah, tidak sekali-kali. Bahkan kita sebenarnya hidup pada alam yang amat buas. kan Maksudnya alam yang amat liar. Dengan sebab manusia tadi amat jauh daripada perintah-perintah Allah Subhanahu SWT. Kuran Syekh membaca ayat Quran. Dia kata, lah daripada satu masa dahulu ada sekumpulan manusia yang menghalang daripada kerosakan di muka bumi. Maksudnya dia kata mestilah ada dari kalangan kita yang menegakkan kebenaran. Menyatakan kebenaran dan jangan menyokong manusia yang menzalimi. Dan uh, apa dia? merampas hak daripada manusia yang lain. Dan Syekh berkata satu ketika Rasulullah SAW masuk kepada Ummil Mukminin Zainab. Kemudian Nabi SAW berkata kecelakaanlah bagi bangsa Arab. Masuk kepada umat Islam. Daripada kejahat kejahatannya semakin hampir. Kemudian isteri baginda bertanya, Anah liku wafina salihun. Adakah kita akan binasa? Padahal dari kalangan kita ada orang-orang yang soleh. Maka Syekh menjawab, maka Nabi SAW menjawab, Naam. Ya, maksudnya akan binasa iza kathural khabats. Sekiranya kemaksiatan dan kejahatan telah berleluasa. Jadi akhir sekali Syekh menutup dengan doa lah. Dia memohon agar Allah SWT mengembalikan kita kepada agamanya dan kitabnya dengan cara yang baik. Maksudnya Allah Subhanahu Wa Taala Maha berkuasa untuk mengembalikan manusia kepada bertaubat, untuk menjadikan manusia tertunduk tunduk kepada Allah, untuk menghilangkan takabur dan sombongnya manusia. Cuma sama ada Allah tadi menggunakan kekerasan, ceksaan dalam mengembalikan manusia agar tunduk kepada Allah ataupun Allah Ta'ala tadi menggunakan kelembutannya. Jadi Syekh berdoa agar Allah Subhanahu wa taala mengembalikan kita kepada agamanya rad dan jamilan dengan pengembalian yang baik. Wa ayyah diyal bashariyata dan moga-moga Allah memberi hidayah kepada manusia untuk kembali kepada arahan Allah. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala lah yang Maha mendengar dan menyah apa memperkenankan segala doa. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi itu beberapa pesanan daripada syekh uh, yang telah meninggal dunia itu syekh Muhammad Ali As-Sabuni radhiyallahu anhu jadi kita bacalah al-Fatihah Sedekahkan ke kepada beliau al-Fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim Bismillahirrahmanirrahim. alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين